Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma altuf bina fi taysir kulli asir fa inna taysir kulli asir alayka yasir. Rabbi yassir wala tu'assir ya karim. Rabbi tamim bin khair. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma aghnina bil ilmi wa zaina bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya alim ya halim ya wadud ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilaih fala tansani ya rabbal alamin wa nafa'ani bi'ulumi fid darain amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Pertama dan selamanya kita merafakkan kesyukuran kita yang tak terhingga ke hadratillah. Kita diberikan nikmat yang begitu banyak dan lebih-lebih lagi nikmat yang paling besar, iaitu nikmat Islam, beriman kepada Allah. Saya terlebih dahulu mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak pengurusan ataupun pentadbir surau Wangsa Melawati ini sudi menjemput saya untuk memberikan sedikit tazkirah Jumaat. Salam perkenalan, selamat menyambut tahun baru awal hijrah. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan hidup di tahun baru ini 1442 hijrah. Ramai orang tak diberikan kesempatan ini. Kita dapat kesempatan ini. Untuk tazkirah Jumaat kali ini, suka saya berkongsi dengan para hadirin sekalian berhubung tentang ibadah yang disunatkan kepada kita untuk kita amalkan setiap hari Jumaat. Banyak ibadah-ibadah yang disunatkan pada hari Jumaat, tapi saya ingin khususkan mengenai pembacaan surah Al-Kahfi yang disunatkan setiap kita untuk membacanya. Dan surah Al-Kahfi itu panjang, lebih pada setengah juzuk, dan saya nak fokus kepada beberapa ayat saja sebagai kata mengambil seruan, menyahut seruan daripada Allah, afala yatadabbarunal Quran. Kenapa kamu tak mau memikirkan tentang Al-Quran? Dalam konteks Al-Quran, kita bukan hanya disuruh baca tanpa mengambil pengajaran, tanpa mengambil tadabbur, ya? Tapi kita disuruh oleh Allah juga tadabbur, mengambil pengajaran daripada Al-Quran. Dan khusus untuk hari ini, mungkin sudah ada yang baca Al-Kahfi daripada semalam lagi, ya? Kita sama-sama kongsi, walaupun ramai dah yang tahu, boleh tengok makna Al-Quran, tapi sebagai ulang-ulangan, ya, perkara baik. Kita fokus kepada ayat yang ke-32. Ayat ke-32. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wadrib lahum mathalar rajulain ja'alna li ahadihima
jannataini min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a wadrib, dan engkau wahai Muhammad, buatlah lahum, bagi mereka, mathalar rajulain, sebuah perumpamaan dua orang lelaki mukmin. Dua orang lelaki, satu mukmin, satu kafir. Ini disebut dalam surah Al-Kahfi ni, ayat 31. Bagi tahu tentang cerita ada dua orang lelaki, satu mukmin, satu kafir. Ja'alna li ahadihima jannatain, yang pada salah seorang, yakni orang yang kafir tadi ni, jannatain, dia ada kebun. Bukan satu kebun, jannatun satu kebun, jannatain dua kebun. Ada dua estate dia. Min a'nab, daripada anggur. Wa hafafnahuma binakhl, dan kami kelilingi kedua kebun itu dengan kurma. Kebun anggur dikelilingi oleh kurma. Wa ja'alna bainahuma zar'a, dan kami jadikan antara kedua kebun itu zar'a, tanaman, ladang tanaman. Ada macam-macam buah lah. Ada kurma, ada anggur, dan macam-macam buah-buahan. Kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tazlim minhu syai'a wa fajarna khilalahuma nahara. Masing-masing kedua-dua kebun itu mendatangkan hasil buahnya, tidak kurang daripadanya sedikit pun. Kebun ni berhasil, maksima hasil. Wa fajjarna khilalahuma nahara, dan kami datangkan tengah-tengah kebun ni sungai. Cantiklah, kebun subur, berhasil, ada sungai. Wa kana lahu thamar, dan telah ada baginya buah-buahan, yakni kekayaan. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara. Maka si kafir yang memiliki kebun ini, dua kebun ni, dia dialog kepada pasangannya yang orang mukmin. Orang mukmin ni tiba-tiba rupanya adalah orang yang tak ada apa-apa, tak memiliki apa-apa, orang miskin, tapi orang beriman. Wa huwa yuhawiru, borak, bincang, katanya, ana aktsaru minka malan, aku, dia kata, orang yang diberikan kekayaan, aku banyak harta, ni kebun ni lah. Wa azzu nafara, dan aku ni orang yang mulia, ada bangsa yang baik. Aku lebih di sudut harta, lebih di sudut bangsa, aku maju. Dan wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, dia si kafir tadi ni masuk dalam kebunnya dalam keadaan dia menzalimi dirinya. Zalim, yakni dia rasa bangga, rasa gah, rasa lebih, lebih daripada orang mukmin ini. Qala ma azunnu an tabida hadhihi abada, dia berkata, tidak aku mengira akan binasa hadhihi abada, ni kebun ni katanya tak akan binasa, akan dapat ekonomi yang baguslah selama-lamanya, kekal.
Oh, macam tu sekali. Kan? Maju. Wa ma azunnu sa'ata qa'imah. Dan tidak aku mengira bahawa kiamat itu akan terjadi. Ini orang tak beriman. Dia tak adakah kiamat? Macam mana orang kafir sekarang yang punya ekonomi yang baik-baik, kan? Dia tak percaya. Tuhan pun dia tak percaya. Adakah hari kiamat? Dibangkitkankah balik? Hidup balikkah? Dia memperlekeh orang mukmin yang percaya pada hari kebangkitan. Katanya tak adalah. Ini faham komunis. Banyak lagi fahaman-fahaman lain, kan? Yang tak percaya kepada hari kiamat. Al-Quran ni dia tamsil. Nabi diperintah oleh Allah wadrib. Ayat ni tadi pertama tadi. Cerita, bagi tahu kepada manusia. Quran ada ni. Apa lagi katanya? Wala irruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Kamu orang beriman mendakwa bahawasanya ada kehidupan hari akhirat. Aku tak percaya. Kalaulah ditakdirkan memang ada, kata si kafir tadi ni, yang kaya raya ni, yang maju ni, kalau betul ada kehidupan akhirat tu, kan? Nescaya nanti aku pun dapat hidup yang mewah juga di akhirat. Ni kehidupan aku mewah di dunia ni, tanda Allah suka pada aku. Nanti kalau ada kehidupan yang lain pun, aku macam tu juga, aku lebih pada engkau. Dahsyat. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfah thumma sawwaka rajula. Sebelum nak terjemah ni, bagi tahu ni, kan, ini perangai orang kafir. Perangai orang yang dapat nikmat di dunia biasanya lalai, ya, di kalangan orang kafir. Dia memandang orang Islam tak dapat dunia. Realiti sekarang ni pun, ekonomi dunia dapat kepada siapa yang banyaknya? Kepada orang kafir lah. Zaman Rasulullah pun berlaku. Ini cerita ni sebelum Rasulullah dibangkitkan ke muka bumi. Allah cerita melalui Al-Quran. Rasulullah pun menemui suasana yang macam ni, kan? Kata siapa? Walid bin Mughirah, orang yang paling kaya, berpangkat, hebat, keturunan hebat, Walid bin Mughirah di Mekah tu. Katanya kalau Muhammad ni betul, kalau Muhammad ni, kan, betul apa yang dibawanya, tak betul katanya. Salah ni katanya. Kalau betul daripada Tuhan, ajaran mukmin, ajaran Al-Quran ini yang turun ni, nescaya dia tak turun pada Muhammad yang miskin. Tak turun kepada Muhammad Al-Quran ini seorang anak yatim. Dia mesti turun kepada aku, kata Walid bin Mughirah, ataupun turun kepada Mas'ud bin At-Thaqafi. Mesti turun pada orang hebat-hebat yang kaya-kaya. Turun Al-Quran ajaran kepada Muhammad yang dia memperlekehkan orang yang tak ada harta. Bila yang si kafir tadi cakap macam tu dengan orang mukmin yang tak ada apa-apa ni, maka qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka. Dia jawab, orang mukmin tadi ni, miskin ni, dia sanggup, kan? Jawab, katanya, akafarta billadhi khalaqaka. Engkau sanggup engkar, kufur kepada yang menciptakan engkau min turab, daripada tanah. Engkau asal daripada tanah, kan? Summa min nutfah. Nabi Adam lah keturunan. Kemudian keturunan Nabi Adam min nutfah, daripada air mani. Summa sawwaka rajula. Kemudian dia menjadikan engkau sekarang ni kaya raya, hebat, boleh melihat, boleh bergerak, boleh berfikir,
kan, ahli ekonomi, maju, saintis, kan? Tapi engkau tak terima Islam yang menyembah Allah, engkau tak berimankah? Engkau kufur kepada Allah, engkau sombong. Walhal Allah ciptakan engkau, ciptakan bumi ni, segalanya bukan milik engkau ni. Engkau tu sendiri tak milik dirimu. Kena ingat, kita ni tak memiliki diri kita. Apatah lagi yang kita milik. Diri kita sendiri pun tak kita milik. Kita tak merdeka lagi. Ni nak sambut merdeka ni 2-3 hari lagi. Hakikatnya pada hakikat tak merdeka. Belum merdeka. Bila merdeka? Bukan 31 Ogos. Di sisi orang beriman, merdeka itu ialah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Siapa yang melangkah kaki masuk syurga, kan? Zuhziha 'anil nar, tinggal neraka, lepas dah neraka, masuk syurga, faqad faz. Itulah orang merdeka. Itulah orang berjaya. Di muka bumi ni belum lagi. Belum. Belum merdeka yang sebenar. Ad-dunya sijnul mu'min. Dunia ni penjara bagi mukmin, wa jannatul kafir. Dan dia adalah syurga bagi orang kafir. Orang mukmin sekaya mana pun dia, itu masih adalah penjara. Masih penjara lagi. Kena bangun malam lagi. Kena ikut syariat Allah lagi. Kan, sekaya mana pun kena tunduk di bawah, kan, syariat, patuh, bangun malam sujud kepada Allah, tunduk. Sesusah mana pun orang kafir, itu masih syurga. Orang yang paling melarat, dia kafir, paling miskin, itu masih syurga berbanding dengan kesengsaraan yang akan dia dapat di akhirat kelak. Masih syurga lagi. Itu faham ni, mesti, kan? Mesti kita kena mantap ni perkara ni. Sesenang-senang kita masih penjara. Okey? Katanya tadi, kata orang mukmin ni tadi, lakinnahu Allahu rabbi wala usyriku bi rabbi ahada. Kata orang miskin, orang mukmin tadi, aku berkata, nak kata kamu bahwasanya huwallah, dia Allah, rabbi, dialah yang Rabb aku, dialah yang tadbir aku, bahkan seluruh alam ini. Wala usyriku bi rabbi ahada, aku tak akan mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Aku tak menganggap kekayaan itu adalah Tuhan. Ramai orang yang menganggap kekayaan akan memberi kesenangan. Orang mukmin, dia orang yang makrifah kepada Allah, hakikat sebenar, nikmat, keselamatan, kan, adalah Allah. Aku tak mensyirikkan. Kalaupun senang dengan sebab harta, dia ingat ini Allah, hadza min fadli rabbi. Ini adalah anugerah daripada Allah. Tak lupa, tak sombong. Muda, tak sombong. Kuat, sehat, tak sombong. Kaya, tak sombong. Jangan sombong macam si kafir ni tadi. Ya. Walaula id dakhalta jannataka qulta masya Allah. Kenapa wahai kamu, orang yang dianugerahkan 2 kebun, kamu ni, kamu tak kata bila kamu masuk kebun kamu, qulta, engkau kata masya Allah, ini adalah anugerah Allah, ini adalah pemberian Allah. Ini nasihat si miskin yang muslim tadi kepada si kafir yang kaya raya. Kita lah nasihat kepada orang-orang kafir yang mewah, hidup bergaya, pegang ekonomi ni, kan? Itu semua anugerah Allah. Minyak itu anugerah Allah. Kekayaan dunia ni adalah milik Allah. Kan? Kamu kena beriman kepada Allah. Wala usyriku bi syai'a. Kan?
Katakanlah, Masya Allah, semua yang ada ini adalah milik Allah, kepunyaan Allah. La quwwata illa billah. Hei orang kafir, la quwwata illa billah. Tak ada kekuatan melainkan dengan izin Allah. Tak ada kekayaan, tak ada kesenangan, tak ada kemewahan, ketenangan, semua nikmat melainkan illa billah. Allah yang berikan. Itu semua milik Allah. Walaula id dakhalta jannataka qulta masya Allah la quwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Sekalipun kamu wahai kafir yang kaya raya, kamu perhati, kamu tengok, kamu lihat aku aqalla minka malan, aku ni tak ada harta, sikit je harta. Ini hakikat yang berlaku di hadapan kita. Orang-orang mukmin, orang yang beriman ni biasanya tak banyak harta. Nabi-nabi, wali-wali, kamu tengok memang betul tak memiliki banyak harta. Masuk waktu? Belum? Oh, ingatkan masuk waktu. Biasanya orang beriman ni, hanya Nabi Sulaiman je yang diberikan kekayaan. Nabi Sulaiman pula tak merasa milik tu. Dia fakir ilallah, mengharapkan kepada Allah. Apatah lagi yang memang kita tak memiliki. Nabi-nabi kebanyakannya susah. Nabi Isa Al-Masih. Al-Masih itu artinya tak berjalan, sentiasa berjalan. Kenapa? Sebab dia rumah pun tak ada. Nabi Isa rumah pun tak ada. Kita di Kuala Lumpur ni rumah mahal ni. Kalau kita rasa sedih, kan? Rupanya ada kawan kita yang lebih mulia jauh pada kita, yang tak Allah rumah pun tak bagi. Tak ada rumah. Berjalan dengan dia punya apa? Pembantu dia, Nabi Isa. Jalan, ribut. Cari gua tempat berehat. Masuk dalam gua tu, tengok ada harimau. Kata Nabi Isa, kita duduk sinilah. Kata kawan dia, harimau, kita nak duduk sekali dengan harimau. Tak boleh. Jadi cari tempat lain. Cari tempat lain. Pergi pula, jumpa lagi gua. Tengok ada perempuan pula. Katanya Nabi Isa kata, tak boleh sini. Kata kawan dia, sinilah. Kata Nabi Isa pula kata, tak boleh. Kawan kata, ni lah di sini. Tak boleh. Akhirnya Nabi dia kata, patutnya kita duduk sekali dengan dia. Bukan apa pun kita tak usik dia. Dia perempuan duduk bucu sana, kita duduk bucu sini. Tapi Nabi Isa kata tak boleh. Jom kita keluar balik. Hujan ribut, cari lagi tempat berlindung. Lantas bersyair Nabi Isa, ya Tuhanku, haiwan ada sarang, haiwan ada rumah, kan? Hambamu ini mana rumahnya? Tak ada rumah, ya Allah. Rumah pun tak ada. Maka turun firman Allah memberitahu, wahai Isa, rumahmu ialah rahmat aku. Wahai Isa kekasih aku, rumahmu ialah rahmatku. Kasih sayangku itulah rumahmu. Oh, tak apalah ya Allah, aku redha, katanya. Nabi Isa redha. Pengajaran besar. Nabi-nabi tak kaya. Tengok Nabi kita Muhammad, ukuran rumah mana? Luas untuk orang berbaring 4 orang.
Itulah luas rumah Nabi kita Muhammad. Dunia ni macam tu. Ya? Ini kata kawan si Muslim tadi, cerita dalam surah Al-Kahfi ni, intarani ana aqalla minka mala wa walada. Aku ni kamu tengok pada zahirnya aku ni tak ada harta dan tak ada keturunan, tak ada anak yang hebat-hebat, keluarga yang hebat, negara yang hebat, kampung yang hebat, maju pada pandangan kamu. Tapi katanya, fa'asa rabbi, aku mengharapkan mudah-mudahan Rabb aku, Rabbi, Tuhan aku, ayyu'tiyani khairan min jannatika. Mudah-mudahan nanti di akhirat aku dapat yang lebih baik daripada apa yang engkau miliki sekarang ini. Ini bila kita baca Al-Kahfi, kita kena macam itulah. Aku tak dapat memiliki dunia, kan? Amerika pegang dunia, kita tak dapat pegang dunia, kaya raya, kan? Tapi aku mengharap kekayaan akhirat yang lebih baik daripada apa yang dimiliki oleh orang kafir di muka bumi ini. Wa yursil 'alaiha husbanan minas sama'i fatusbiha sa'idan zadaqa. Dan dikirimkannya ke atas kebunmu, kan? Ini jawab orang mukmin tadi kepada orang kafir yang sombong. Ada dua estate tadi ni, katanya awas, Allah akan kirimkan bila-bila masa ke atas kebunmu, kan? Ribut petir minas sama fatusbiha sa'idan zadaqa, maka akan hancur lebur kebunmu. Au yusbiha ma'uha ghawra, ataupun di atas kebunmu ni tak ada air, kering kontang. Falan tastati'a lahu talaba, maka tidak akan mampu padanya kamu mencari air. Nasihat kepada orang yang kaya tadi. Inilah nasihat orang-orang ulama-ulama yang beriman kepada orang-orang yang kafir di muka bumi selama-lamanya, sepanjang masa. Wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Dan diliputi kebinasaan ke atas kekayaan si kafir itu tadi. Ini cerita, ini berlaku. Bila Quran sebut benda yang telah berlaku, ini telah berlaku, pernah berlaku, kita kena beriman. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, maka jadilah dia membolak-balik kaffaihi, tangannya. Bila musnah kebunnya, kekayaannya, ekonominya, dan dia pun apa? Habis. Kata si kafir yang kaya raya ni tadi, bila musnah ekonominya. Wahya khawiyatun ala urushiha, runtuh roboh di atas atap-atapnya. Hancur lebur bangunan-bangunan yang ada, kekayaan-kekayaan yang dia miliki. Wa yaqulu ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Ni lepas tu Allah berfirman menceritakan tentang hari akhirat. Wa yaqulu, dan nanti orang-orang kafir di hari akhirat akan menyesal, ya laitani, wahai seandainya, lam usyrik, kalau dulu aku di muka bumi hidup aku tak syirik kepada Allah, tak menduakan Allah, aku tak menyembah harta, tak menyembah kemewahan. Kalau dulu aku tak sembah semuanya selain Allah, kan? Kalau ada peluang lagi, aku tak akan syirikkan kepada Allah. Aku menyesal sekarang ni. Aku tak akan syirikkan Allah dengan sesuatu pun. Walam takul lahu fi'atu yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira, dan tidak pernah menjadikan baginya fi'atun, satu golongan pun, yansurunahu,
Orang kafir di akhirat nanti tak ada yang dapat membelanya. Anak tak dapat bela. Harta yang dulu diagung-agungkan di muka bumi tak dapat menolongnya. Allah kata, no way. Min dunillah, siapa yang boleh menolong? Allah saja boleh menolong. Wa ma kana muntasira, tak ada orang yang menolong untuk meragutnya daripada kebinasaan. Hunalikal walayatu lillahil haqq. Di sana hari kiamat pertolongan lillah, hanya milik Allah. Wa huwa khairun thawaban wa khairun uqba. Dialah sebaik-baik pemberi pahala dan sebaik-baik pemberi balasan. Balasan iman ni besar. Miskin tak ada apa-apa di muka bumi, tapi hasilnya di akhirat sangat besar. Iman ni adalah kekayaan. Iman ini adalah ekonomi yang paling stabil. Ekonomi jangka panjang. Islam ni sebenarnya adalah perniagaan. Wadrib lahum. Allah bagi tahu lagi, wahai Rasulku Muhammad, bagi tahu buatlah lahum mathalal hayatud dunya, perbandingan mereka tentang kehidupan dunia. Cerita lain dah, ngam-ngam, cukup-cukup. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jadi kita memilih akhirat. Jangan rasa rendah diri, jangan rasa hina diri. Sebenarnya kita ada sesuatu yang berharga. Wa antum a'launa in kuntum mu'minin. Allah sebut dalam Quran, kamu adalah orang yang paling mulia, bangsa yang paling mulia, dengan sebab kamu beriman. Imanlah sebenarnya kemuliaan, kekayaan dan segala-galanya. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.